Guys, Assalamualaikum. Bagi cermin je RM7,000. RM7,000. Nak tahu cermin apa? Mari tengok kereta lah. So aku baru sampai berada ni, tempat ni one to one. Yang mana main Honda memang kenal lah berada ni. Bagi aku buat kerja kejap. Owner ni steady. Cermin RM7,000. Upah pasang RM500. Bagi aku jalan kerja kejap. Tengok krek dia panjang ni. Panjang krek dia. Sakit mata, sakit hati. Ini yang selalu patah ni. Kalau kiau je selalu patah. Pascat. Geng, sini. Sini. Cermin ori kau tengok. Getah pakai balik tau. Molding bawah ni kan pakai balik dekat cermin asal dengan getah atas. Jepun bagi lah baru buat satu buat. Cermin mahal lah. Betul tak? Apa salah bagi baru buat? Kena pakai balik. Bukannya FL5 je, semua jenis Honda getah pakai balik. Kecuali cermin China. Kalau cermin China SYG dah siap getah. Ni geng, mas kargo nampak? Aku tak ada jual cermin ni. Nak cermin ori FL5 cari abang ni. One to one. Lagi satu yang buat mahal sini. Dia ada button antena ni. Kalau cermin FE dia tak ada. FE dia tak ada. FL5 saja dia ada. Dia ada dua beza. Cermin dia sama dengan FE. FL5 dia ada button antena. Yang kedua cermin dia ada UV. Kalau cermin FE dia kosong putih je. Kat tengah je.
yang kecil. Ni masuk, kita sikit, masuk. Dah ada lock dah kiri kanan. Tekan ni. Dah, settle. Okey geng, FL5 dah siap. Untuk korang yang mana nampak dalam video ni, yang tengok video ni, kalau cermin FE ori, insurans kena cover 3,000. Kalau FL5 ori, even insurans kau cover 10,000 pun tak mungkin dapat ori. Bagi. Settle.